Assalamualaikum, salam sejahtera, salam kuasa ketiga. Jadi live ringkas ya, anda dengar sampai habis. Tajuk saya ialah Judi bertambah bila PAS bersama kerajaan. PAS wajib jawab soalan PMX atau Anwar Ibrahim. Jadi jika audio jelas boleh tolong maklumkan ya di ruang komen, share ramai-ramai dan sertai telegram saya Regi Jesse Rita Odin. Now, seperti biasa, PAS telah meng mengkritiklah uh, kerajaan Yang ni tak betul, yang tu tak betul, banyak tak betul lah Banyak dikira tak betul Now, saya berhenti sekejap Saya boleh buat live khas untuk menjelaskan kepada anda apa yang tak betul dalam 33 bulan Perikatan Nasional mentadbir. Saya boleh. Ya. Daripada Muhyiddin ambil alih sampai dia lepas jawatan, saya boleh senaraikan. Uh, 33 bulan ke entah berapa bulan lah. Ya. Apa yang tak betul? Banyak yang tak betul. Banyak yang carca merba. Tapi pas dia cerita berkenaan yang ni tak betul, banyaknya tak berfakta. Lepas ni saya akan beri beberapa contoh ya. Benda betul dia takkan sebut. Okey. Dia takkan sebut. Yang dia sebut pun kadang-kadang tersasar. Banyak ter menjuru, menjerumus ke dalam fitnah sampai disaman sampai baru-baru ni seorang adun pas terpaksa memohon maaf ya, kerana mengaitkan seorang uh, ahli DAP ya. Uh, sesatlah komunislah dan sebab dia terpaksa meminta maaf. Ya. So fitnah dan banyak putar belik jahat. Saya beri contoh tiga contoh. Dalam kes Kampung Sungai Baru yang saya dah huraikan anda scroll ke bawah cari video berkenaan Kampung Sungai Baru. Dalam kes Ura dia putar belik kau-kau itu pun saya dah huraikan anda scroll ke bawah cari video Ura. Dan dalam kes uh, Hanah Yo pun ada putar belik dia. Ya, isu duta Tuhan. So, ini telah mengundang dan dan PAS ni banyak. Ya, kebanyakannya adalah berhubung agama bangsa, especially agama. Dan persepsi yang kita dapat sebagai penonton ialah, okay, kerajaan ni dia tak mempertahankan agama dia dia tak ya cukup a uh, pertahankan Islam dan sebagainya. Okey, PMX telah bertanya ber, men, mengajukan satu persoalan dalam menangkis dakwaan PAS. Nah, ini bukan nak pertahankan PMX tau. Saya lihat apa yang dia tanya dan saya lihat realiti dan saya sekarang hendak pas jawab PMX. Saya bukan nak defend PMX, saya bukan nak defend PAS. Saya cuma nak minta PAS sila jawab. PMX berkata, awak lihat dulu masa awak mentadbir. Ya, cakap yang ni tak betul, yang tu tak betul kan? Awak lihat dulu masa awak menjadi sebahagian daripada kerajaan atau bersama dalam kerajaan. Judi bertambah atau tidak? So PAS, sila jawab PMX. Okay. So itu antara PAS dengan PMX. Tapi sila jawab. Sebab awak dah dah banyak tuding, sekarang dia lontar satu benda ni je. Okay, itu awak kena jawab. Awak kena jawab, awak tak boleh diam. Okay. Tetapi, sekarang saya pula cerita babak judi ni. Ya, memang betul. Masa pentadbiran, PN, perikatan, PAS yang sebelum tu kata, kalau dia berkuasa, dia nak hapuskan judi ya, berkuasa di negara. ya. Han jangan cerita kat saya, oh di Kedah dia pedak mansuhkan lesen judi ke apa? No. Masa dia nak berkuasa, dia kata kalau dia berkuasa di persekutuan, judi tutup. Kilang arak tutup. Okay, kita ambil dua ni je. Nah, lepas dia menjadi sebahagian daripada kerajaan, judi tak tutup, kilang arak tak tutup. Tetapi, cabutan bertuah, ya, kira judi lah, di bawah pentadbiran PN, meningkat. Okay. Now, ada orang akan kata, iyalah PAS bukan ber, ber, apa bukannya menjadi kerajaan dengan sendiri. Dia berkongsi bersama Muhyiddin, bersama AMNO. Tapi itu boleh tak kita terima alasan tu kalau itulah alasannya. Banyak kecacatan dan dia akan mengundang nahas buat PAS kerana pertama, bila PMX atau kerajaan ni dia kata dia tak mungkin dia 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 dia, ya, dia janji banyak macam-macam benda sebelum PRU 15 tapi lepas PRU 15 dia kena dengar pihak lain saya pun kritik saya kata uh, awak kata nak mansuh PTPTN. Awak kata nak turunkan harga minyak dalam 24 jam. Selepas PRU 15, kalau awak kata awak tak boleh buat sewenang-wenangnya ya, mansuh SOSMA atau apa, sebab awak bukan jadi kerajaan dengan sendiri, awak berkongsi bersama orang lain. Adakah awak cuba tuding jari terhadap UMNO? Ya, macam secara tidak langsung kata, ya kami nak buat tapi UMNO tak bagi. Jadi tak masuk akal. Jadi logik yang sama juga terpakai untuk PAS. Sekiranya jawapan yang diajukan ialah, ya masa tu kami tak boleh buat sebab kami jadi kerajaan bersama UMNO dengan bersatu. Jadi adakah PAS akan cuba cadangkan bahawa memang dia pun nak buat tapi UMNO tak bagi atau bersatu tak bagi. Atau Sabah Sarawak tak bagi. Ha, Sabah Sarawak logik sikit lah sebab ramai di situ bukannya ya, dia, dia, dia sukar bagi dapat persetujuan mereka. Now, sekalipun mereka dapat buktikan sebenarnya UMNO okey. Ha? Bersatu okey. Tapi ada dalam Sabah atau Sarawak ni MP-MP tu tak okey. Ya. Ya. Kalaulah dia dia guna alasan tu. Cuba kita kira kerusi balik. Ha. Majoriti tu melibatkan parti-parti mana? Bersatu, AMNO, PAS, ada Sabah Sarawak. Ha. itu awak kira sendiri. Tetapi yang lebih penting lagi kalau awak guna alasan tu, saya nak tanya balik pas. Jadi buat apa buat janji kalau awak jadi kerajaan, awak akan haramkan judi dan kilang arak. Sedangkan awak tahu, awak dengan sendiri tak mungkin jadi kerajaan sampai bila-bila. AMNO -bila. pun dia tak pernah jadi kerajaan dengan sendiri sampai bila-bila dan dia tahu benda tu. Tanpa sokongan Cina, dia takkan jadi kerajaan. Jadi dia perlu MCA dia dulu kini dia perlu DAP. Awak pun tak boleh. Sebab itu awak dulu kerjasama dengan DAP. Sebab awak rasa kalau kerjasama dengan DAP dan PKR mungkin awak boleh jadi kerajaan. Sebab awak tahu PAS tak boleh jadi kerajaan. Sebab Melayu berpecah, berdekat lamanya dan ia makin teruk. Ya. Saya tak nampak dalam 20 30 tahun akan datang sekalipun ya satu parti Melayu dengan sendirinya dapat majoriti saya tak nampak dan saya tak percaya ianya boleh terjadi so awak tahu awak tidak akan jadi kerajaan maknanya bila awak janji jika awak menjadi kerajaan awak akan haramkan awak sudah tahu bahawa awak akan jadi kerajaan dengan parti lain maknanya awak yakin bila awak janji bahawa jika kami berada dalam kerajaan, kami akan haramkan kilang arak atau judi. Melainkan, awak dah tahu awak tidak akan jadi kerajaan dengan sendiri dan awak dah tahu bahawa jika awak bentuk kerajaan dengan parti lain, sukar bagi awak memenuhi janji tapi awak tetap mengaburi mata penyokong awak kerana awak tahu ramai pentaksub yang percaya segala apa yang awak cakap. Jadi apa jua hujah yang awak beri akan makan diri. Ya. Dan satu lagi. Sekalipun awak guna hujah tu, oh kami dalam kerajaan, kami terpaksa bergantung dengan bersatu dengan AMNO. Yang saya dah tunjukkan adalah hujah-hujah yang makan diri. Saya nak bertanya balik. Okey. Tapi adakah awak bersuara menentang? Mengapa tidak bersuara secara terbuka? Kerana benda itu didedahkan setelah didedahkan oleh pihak tertentu baru ada penjelasan-penjelasan. Kalau sebelum ianya didedahkan perikatan senyap benda tu. Tetapi cabutan bertuah meningkat. Mengapa ianya disenyapkan? Mengapa bila benda, sebelum benda tu dah, jadi PAS tidak bersuara secara terbuka untuk tunjukkan kepada penyokong dia kami menentang. So saya tak nampak apa jua hujah PAS yang boleh uh, dia boleh guna untuk defend diri dia. Tetapi yang saya tahu PAS wajib jawab PMX. Sebab berdiam bermaknanya pas tidak ma, eh, tidak mampu menjawab soalan tu. Saya nak dengar satu penjelasan yang masuk akal. Saya cuba pas. So banyak dia serang benda-benda yang baik dia tak sebut. Saya sebut dua tiga benda. Mengapa saya mula berubah fikiran? Tapi masih kritikal terhadap kerajaan. Dalam pencapaian penambahbaikan ekonomi, Malaysia naik 14 tangga daya saing kita. Yang sejak tahun 2020, paling tinggi. Maknanya Muhyiddin pun kalah, Ismail Sabri pun kalah. Kita naik 14 tangga di bawah pentadbiran ini. Ringgit paling stabil. Kalau berbanding dengan zaman pentadbiran Muhyiddin dan Ismail Sabri, ringgit kalau kita puratakan sekarang adalah paling stabil. Uh, hujah bahawa ekonomi berada dalam keadaan teruk sudah tidak boleh digunakan pakai lagi. Tetapi ianya boleh bertambah baik. Itu saya mengaku saya mengaku ada dasar-dasar yang saya rasa tidak sesuai. Contohnya, anda meningkatkan cukai itu cara tidak betul untuk memacu kita ke depan untuk jangka panjang. Jangka pendek mungkin akan ada impak positif. Jangka panjang ianya akan ada impak negatif. Itu saya sudah jelaskan dalam live lain. Tetapi, apapun sekarang kita tak ada dalam keadaan mudarat. Ya, ada PMS ni dia suka sebut berbilion-bilion masuk dan sebagainya. Banyak daripada hujahan dia, pada pendapat saya adalah exaggeration. Tetapi bukannya semuanya tidak tepat. Ada banyak juga pelaburan masuk. Tapi banyak adalah komitmen yang belum masuk. Yang lebih penting ialah berapa peratus daripada Nilai-nilai yang disebut itu telah diterjemahkan kepada projek yang sudah mula atau akan mula dalam tempoh yang boleh diceritakan kepada kita. Ha, itu jauh kurang daripada nilai-nilai yang dia sebut, tetapi ada banyak pelaburan yang masuk. Itu pasti jauh melebihi zaman Muhyiddin. Ha, kalau kita tolak, ya, wabak penyakit tu. Ha, ada orang akan beri alasan, ya regi, tapi masa tu ada wabak. Ha, kita tolak sebelum wabak atau selepas wabak, whatever lah. Ya? Ha. Jauh melebihi zaman Ismail Sabri. Dan jauh melebihi zaman PH pertama. So, mereka takkan sebut benda tu. Dan benda yang dia sebut pun ada yang betul tapi banyak juga tersasar. Banyak bincang. Banyak fitnah. Banyak putar belik jahat. Saya dah namakan di awal siaran putar belik-putar belik tu. Dan saya dah buat siaran-siaran khusus. Dan saya dah cabar Tuan Ibrahim untuk berdebat dengan saya dua isu sekarang. Isu Kampung Sungai Baru dan isu Ura. Saya dah, saya dah cabar. Saya dah menyatakan secara terbuka kenyataan Tuan Ibrahim pada awal-awal bulan Februari adalah jahat iaitu kaedah halus untuk usir Melayu dan India. Jahat. Ya. So sekarang tak apa, kita lupakan semua tu. Kita tunggu jawapan PAS kepada PMX sebab dia pun dah banyak serang. So PMX lontar satu je. Ya. Dia lontar satu je. Masa awak bersama kerajaan, judi meningkat ke tidak? Sila jawab. Saya tunggu jawapan PAS. Ya? Ha, so, itu sahaja. Sehingga kita berjumpa di lain masa. Assalamualaikum, salam sejahtera, salam kuasa ketiga.